السلام عليكم ورحمه الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له <applause> اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق. ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى اله واصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم النور بالكتاب بصري وأتلق بلساني اشرح بصدرى واستعمل به جسدي بحولي. وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله رفعك نكشك وأنا سيدي تبارك وتعالى Dapat kita sambung kitab Irdahul Albab pada malam ni Siapa yang belum uh, Apa uh, Dapatkan kitab uh, Pergi cari kitab dulu uh, Kitab Irdahul Albab Ataupun yang rumi ni Albab uh, Dapatkan kitab dulu Buka pada muka surat Buka pada muka surat 36 eh buka dulu Muka surat 36 Rumi Jauh Muka surat 36 Rumi Jauh muka surat 10 Izzahulalbab Limurid annikah Bissawabah Baik, kita sambung. Kita sambung rukun nikah yang kedua. Kita sambung rukun nikah yang kedua iaitu saksi. saksi. Setelah kita selesai rukun nikah yang pertama iaitu sirah ijab kabul. Ijab kabul selesai masuk kita dua syahid iaitu dua saksi. Qalal Mucinirahimahu Allah Taala, wa nafainna, wa iya kum biulumhi fiddarain. Amin ya Rabbal alamin. Bermula rukun yang keduanya itu. Bermula rukun yang keduanya, rukun yang keduanya nikah, rukun yang kedua, rukun nikah yang kedua. Itu dua syahid, dua saksi, dua orang saksi. Adapun dua syahid itu rukun. Dua syahid itu rukun. Jangan main-main. Saksi itu mesti kena ada rukun. Yakni tiada sah nikahnya, tak sah nikah melainkan dengan hadir keduanya. Melainkan dengan ada di situ dua saksi. Ha, minimum, minimum dua. Lebih pun okey, tapi minimum dua tak ada saksi maka tidak sah nikah mengikut mazhab syafi'i kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la nikaha illa biwali wa shahidai adalin wa ma kana min nikahin ala ghairi dhalika fahuwa batilun tidak sah nikah melainkan dengan wali. Mesti kena ada wali. itu kita bahas nanti lah. Untuk hari ini kita tak bahas wali lagi. Untuk hari ini kita bahas uh, saksi dulu. Saksi dulu. Eh. Uh, tidak sah nikah melainkan dengan wali. La nikaha illa bi wali. Dan dua saksi yang adil keduanya. Wa syahidai adilin. saksi tu dua-dua mesti adil. Kedua-dua saksi. Dan begitu juga wali pun mesti adil. Eh bukan. Silap. Uh, wali tak perlu adil. Uh, wali tak perlu adil. Dua saksi je perlu adil. Wali hanya tak perlu fasik saja. Nanti kita akan bahas sebab tu. Kita akan masuk waktu nanti. Uh, dan barang yang ada nikah atas lain daripada demikian itu maka iaitu batil selain daripada yang disebutkan maka batil iaitu dari sudut wali dan saksi tak sah nikah melainkan wali tak sah nikah juga melainkan dua saksi yang adil nah, wali tak syarat adil nanti kita kita bincang selain daripada itu tak sah kalau tak ada saksi ataupun tak ada wali mari kita baca maka disyaratkan padanya itu bahawa ada keduanya, keduanya saksi tadi, syarat nikah yang pertama, sirah yang kedua aa, saksi saksi pula mesti dua orang syarat saksi itu pula mesti apa dia, ya, itu, itu aqil aqil tu berakal makna gila tak boleh ha? budak kecil tak boleh ha? sebab apa? Pertama akil Yang kedua mesti lagi balik Mesti balik Ini budak umur tujuh tahun So jadi, so, so, jadi saksi Mana boleh Okey Tak boleh Jadi syarat keduanya itu Pertama dia mesti akil Berakal tak gila Yang kedua balik Iaitu dah sampai umur Lelaki merdeka. Ah, Perempuan tak boleh jadi Perempuan tak boleh jadi Saksi Dia menyaksikan boleh Tapi saksi tak boleh Dia cuma boleh menyaksikan je Tengok je Lelaki Merdeka Lelaki hamba tak boleh Pertama lelaki Dua merdeka Itu syarat saksi Itu ha, syarat saksi Banyaklah tu syarat saksi tu Ah, syarat saksi nikah banyak dah tu. Eh, ah, syarat nak jadi saksi. Pertama, dua orang. Yang kedua, ah, mesti akil. Yang ketiga, mesti balik saksi tadi. Yang keempat, mesti lelaki perempuan tak boleh. Yang kelima, mesti merdeka hamba tak boleh. Lagi Islam. Ah, yang keenam, Islam. Kapi tak boleh. Tak boleh apa? Tak boleh jadi tak boleh jadi saksi. Okey. Apa lagi? Lagi adil. Ha, ini yang saya sebut tadi tu. Ada beza di antara uh, wali dan saksi dari sudut ketiadaan fasik tadi tu. Lagi adil dengan maksud dua saksi tadi tu mesti adil. Ha, wali tak syarat. Ha, nanti kita akan bahas sebab tu nanti. Muka surat sebelah. Jadi, saksi tu mesti adil. Nanti nanti uh, kita akan terangkan macam mana nak jadi adil. Tu. Dah berapa dah? 6 7 dah. Lagi Rashid. Ha, Rashid. Rashid ni apa? Yakni cerdik. Rashid. Yakni cerdik. Ha, jadi tak boleh lah tak cerdik nak jadi saksi. Dia mesti cerdik. Ha, Rashid, Rashid tu cerdik eh? Okay Okey. Itu syarat Uh, syarat jadi saksi. Syarat jadi saksi. Mana ni ni? Ah ini dia. Okey? Mesti cerdik iaitu yang dikendakkan dengan cekedik tu apa? Rashid tu apa? Cekedik. Cekedik tu apa? Sebab kalau kalau tak cekedik, tak sah ni, tak sah jadi saksi ni. Tak sah jadi saksi, tak sah nikah. Ah, mesti cekedik. Cekedik ni apa? Tengok eh, dikendaki dengan cekedik tu adalah bukan safih. Bukan bodoh lah. Bodoh tu macam mana? Maksudnya macam tak cekedik. Atau bukan macam mana nak cakap? Macam bodoh Bukan belajar tak kerti Bodoh mu ni Belajar tak kerti Belajar tak pandai Dapat nombor last Bukan maksud tu Safih Safih ni uh, Apa istilah dia panggil eh? Safih Jenis dia tak boleh u, Dia tak cekedik Dia tak pandai menguruskan dirinya sendiri ha, ah, tu Safih Dia bukan Bukan bodoh Bodoh yang uh, Apa eh uh, periksa tak dapat tak dapat nombor-nombor uh, yang baik bodoh bukan tu bukan bukan itu dipanggil eh uh, jahil ah uh, tu jahil uh, uh, yang ni cerdik lawan safih bukan bukan alim lawan jahil bukan uh, jadi safih ni dia tak pandai menguruskan dirinya sendiri tak pandai eh uh, dah disebut nanti kata eh Uh, yang ni Rashid Rashid nanti akan dibincangkan sekejap lagi uh, saya baca dulu eh. maka tiada sah keduanya itu uh, tak sah jadi saksi keduanya saksi tadi daripada kanak-kanak kanak-kanak tak sah orang gila orang gila tak sah sebab kanak-kanak tak sah sebab disyaratkan balik kanak-kanak tak balik lagi dan disyaratkan orang gila uh, dan disyaratkan uh, orang yang Uh, yang uh, berakal orang gila tak sah dan perempuan tak sah juga kalau jadi wali kerana kerana disyaratkan lelaki dan sahaya hamba sebab disyaratkan merdeka maka sahaya hamba saya uh, tak sah dan yang fasik uh, sebab disyaratkan adil dua dua saksi tadi adil kita akan bahas adil tu apa je lagi uh, disyaratkan adil tapi uh, wali uh, uh, saksi itu fasik maka tidak sah. Uh, yang ini ber, uh, yang akan datang ni uh, bicara tentang tentang Rashid yang lawan Safih tadi. Apa dia? Maksud Rashid a uh, uh, maksud uh, tidak Rashid. Uh, lawan daripada Rashid sebab Rashid je mesti je, boleh jadi jadi saksi. Kalau tidak Rashid tak boleh, tak ckedik tak boleh. Apa maksud tidak ckedik ni? Ah ha, ni. Mahjurun atasnya dengan sebab mubadzirun Allah <laughs> mahjurun atasnya dengan sebab mubadzirun jadi kalau dia macam ni bermakna dia tidak rasid apabila dia mahjurun atasnya dengan sebab mubadzirun apa maksudnya mahjurun atasnya dengan sebab mubadzirun iaitu uh, mahjurun alaihi bisafih dengan maksud orang yang kena tahan harta dia oleh qadi, oleh hakim. Hakim tahan harta dia sebab dia ni tak reti menguruskan harta, dia banyak membazir. Membazir tu pula atas jalan haram. Sebab apa dia membazir atas jalan haram? Sebab dia safih, tak cerdik. Ah uh, maksudnya dia macam buang-buang duit tu dia buat-buat dia buat buat je sebab dia tak reti tak tahu nilai dia tak dapat menguruskan maka tak dapat menguruskan diri dia dan kewangan dia katalah ayah dia meninggal ke dia dapat dia dapat apa nama ni dia dapat pusaka dan sebagainya faraid sebagainya lepas tu dia tak reti gunakan harta tu dengan maksud dia bagi orang dia ha, itulah dia tak tahu nilai tak dapat, dapat menguruskan maka hakim atau qadi akan tahankan harta dia daripada dibelanjakan uh, jadi orang lain yang akan uruskan waliul mal akan uruskan uh, apa yang uh, nak makan dan sebagainya dia tak boleh uruskan harta dia sebab apa dia safih ha. orang macam ni orang macam ni tak boleh jadi saksi. Ha dia nak dia nak dia nak terangkan tentang safih itu apa? Lawan kepada cerdik, lawan kepada rasid itu apa? ar ha, lawannya safih, alim lawannya jahil. Ha kalau jahil tu bodoh tak cerdik tu itu lain kan? Ha kita sepatutnya kita tak sama. Ah uh, bodoh ataupun jahil dengan uh, uh, dengan uh, safih, tak sama. Kenapa tak tahu tak sama? Jahil ataupun bodoh, jahil lawan dia alim. Safih lawannya cerdik. Ha, itu laik tu. Jadi, kena hati-hati dengan perkataan itu. Takut salah faham makna ibarat kitab. Ha, jadi, bila dia... Apabila dia... Tidak boleh membelanjakan hartanya... Kerana dia tidak layak... Membicara... Um, uh, dia tidak layak... Uh, menguruskan hartanya kerana dia tidak rasyid. Tadi dia safih tadi. Okay? Okay? Maka uh, syah, dia bukan ahli syahadah. Uh, dia bukan masa balas jual beli dia semua tidak sah. Uh, sebab dia tidak layak untuk menguruskan. Kerana dia safi ataupun lawat uh, safi itu maksud tidak cerdik. Okey. Saya takut salah faham dia kata tidak cerdik. Dia mesti cerdik. Cerdik tu maksud kalau bodoh dapat no, dapat nombor 30 40 je dalam kelas dia. Ah uh, bodoh tak boleh jadi saksi. Takut salah faham tu. Itu bukan bodoh. Itu jahil. Ataupun uh, tidak pandai. Ha, tu kot. Cerdik lain. Cerdik, law yang lawan tak cerdik ni, dia jenis, jenis tak boleh urus diri sendiri. Tak cerdik. Orang kata, eh pinjam, pinjam duit, nanti aku bayar. Nak pinjam berapa? Aku nak pinjam... Aku nak pinjam 100 keping. Dia bagi 100 keping, 100, 100 ringgit. 100 keping banyak tu, 1000 Lepas tu dia bayar, 100 keping duit 1 ringgit Yang bayar tu. Okay, terima kasih. Bayar lah, bayar dah 100 keping. Tapi duit 1 ringgit dia tak kerti ada ha, safi Okay, itu dipanggil safi jadi orang macam ni tak boleh jadi saksi orang macam ni tak boleh jadi saksi kita bincang tentang Rashid hari ni ok demikian lagi tiada sah keduanya itu daripada khunsah tak sah juga saksi dua orang tu khunsa bila sebut khunsa secara ah, low iq eh? ah boleh juga kita kata low iq ah, tepat tepat ah, safi tu low iq okey boleh dobek tu safi tu maksud low iq iq rendah sangat bukan rendah sikit-sikit rendah sangat okay. yang lagi tidak sah keduanya itu daripada khunsa khunsa pun uh, tak sah bila secara itlak, secara mutlak disebut khunsa dalam kitab pekah, dia bermaksud khunsa muskil. Sebab khunsa ada tiga, khunsa wadah lelaki, wadah perempuan dan muskil. Khunsa wadah lelaki, dia ada dua alat kelamin. Hanya satu je berfungsi, dia tak ada haid dan hanya satu je. Belah lelaki je berfungsi, belah perempuan walaupun ada, tak ada fungsi dan tak keluar haid. Maka dia wadah lelaki, maka dia sebenarnya lelaki, dia boleh jadi Uh, jadi saksi dan dia boleh berkahwin dan sebagainya. Kalau dia wadah perempuan, maknanya dia ada dua alat kelamin dan keluar haid. Uh, maka dia adalah perempuan. Kunsa uh, wadah kepada perempuan. Maka dia boleh kahwin dengan lelaki dan boleh terima faraid dan apa sebagainya. Eh, faraid pula. cerita faraid benda pula. Dia boleh kahwin dan dia boleh kahwin dengan lelaki lah. Dan sebagainya. Dan dia, dia tak boleh jadi saksi lah dari sudut tu sebab dia perempuan. Satu lagi, dia ada dua alat kelamin. Uh, yang mana uh, dia tak keluar ahid uh, dia boleh guna dua-dua kadang-kadang dia kot lelaki kadang-kadang dia kot perempuan uh, maka dia, dia dipanggil khunsa muskil khunsa muskil macam ni tak boleh jadi uh, saksi Begitu, uh, uh, khunsa muskil tak boleh jadi saksi khunsa wadah perempuan pun tak boleh jadi saksi khunsa, uh, khunsa wadah lelaki je yang boleh jadi saksi iaitu Uh, bahagian kemaluan perempuan tu sekadar ada aja tapi tak boleh pakai pameran aja semata-mata ke okay. bahkan macam mana kalau dah jadi macam mana kalau dah jadi bahkan jika diakad ha uh, jika diakad akan nikah dua saksi khunsa akad nikah tiba-tiba uh, saksi tu khunsa khunsa mana khunsa muskil ataupun khunsa yang tak tahu laki perempuan kemudian maka nyata nyata tu wabah nyata lelaki keduanya maka sah nikah ketika nikah tu ingatkan muskil ha, ingatkan gitu apabila lepas lepas dah nikah dah nak kira tak sah lah kan Lepas nikah rupa-rupanya baru tahu lelak, wadah lelaki. Maka صح sebab wadah ni kadang-kadang lambat timbul. Wadah ni. Kadang-kadang umur 20 tahun tak tahu lagi ...kunsa apa. Maka dinamakan muskil dululah. Tak tahu lagi dia cenderung ke mana. Tapi umur 20 25 je keluar hit. Ah wadah perempuan dah tahu. Ha bila umur 25 je baru tahu alat kemaluan lelaki dia yang berfungsi perempuan tak berfungsi wadah lelaki. Uh, maka uh, boleh. Uh, maka boleh. Tapi kalau ketika perkahwinan akad tu dia khonsa tak tahu lagi wadah ke mana. Lepas kahwin baru tahu. Bahawasanya dia lebih kepada lelaki wadah lelaki, tak ada haid. Uh, maka sah. Walaupun ketika kahwin tu tak tahu. Ketika nikah tu tak tahu. Pelik sikit contoh ni ah. Dan demikian lagi Dan demikian lagi Jikalau umumlah pada satu negeri Itu fasiknya Allah teruk sungguh Ya Allah Sekira-kira tiada dapat sekali-kali yang adil Oh macam mana Satu kawasan tu 90km radius Dua marhalah Semua fasik Tak ada cari orang yang tak fasik Fasik tu apa? Dia akan bicara nanti lah. Saya sebut secara umum dulu. Fasik ni adalah buat dosa besar ataupun mengekali dosa kecil. Ha, tu fasik. Yang kita akan bahas nanti. Okay? Jadi secara umumnya kalau dekat dekat kawasan tu semua fasik. Lelaki semua pakai rantai. Pakai gelang. Pakai mas. Pakai seluar pendek. Semua kampung. Semua karyah tu. Sem malah 90 km kilometer. Semua gitu. Teruk sungguh. Daerah tu. Habis macam mana nak kahwin? Tak boleh kahwin lah. Tak ada saksi oh, macam mana? Takkan nak import sampai... Import daripada luar negara kot? macam mana? Uh, Sekira-kira tiada dapat sekali-kali yang adil. Kata Qil, sahlah nikahnya. Sah. Dengan dua saksi fasik. Sahlah nikah dengan dua saksi fasik. Fasik pun fasiklah, lah. Sebab dah tak ada dah yang adil. seluar pendek pun seluar pendek lah. Pakai rantai mah pun rantai mah lah. Uh, berzina pun berzina lah. Merompak pun merompak lah. Dah tak, dah tak ada dah. Sah lah. Katakil. Uh, uh, ada satu pendapat mengatakan sah. Demikian dihikayatkan, demikian dihikayatkan oleh Ibnu Aiman menakal ia daripada setengah fuqaha. Kata Ibnu Aiman yang diambil daripada setengah fuqaha uh, maknanya sah juga mudah kata kerana darurat lah. Bila tu tak boleh kahwin lah macam tu kan. Kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah Huqiyah qaulun li Syafi'i li'annahu ينعقد بشهادة فاسقين لأن الفسق إذا عم في ناحية وامتنع النكاح انقطع النسل مقصود بقاؤه مقصود بقاؤه دي كي علماء satu kaul bagi Imam Syafi'i. Satu pendapat daripada pendapat Imam Syafi'i. mazhab Syafi'i yang kita ni. Radiyallahu anhu bahawasanya. Jadi akad nikah itu. dikayakan ulama, uh, ulama satu kaul bagi Imam Syafi'i. Radiyallahu anhu bahawasanya jadi akad nikah itu dengan saksi dua orang fasik fasik pun fasik lah jadi sah kerana bahawasanya kerana bahawasanya fasik itu apabila umum pada satu negeri dah tak boleh buat apa dah ramai sangat dan tak, cari, tak, tak jumpa yang adil dan tertegah nikah Menyebabkan tak boleh nikah semua orang kat situ Sebab tak ada yang adil wa, uh, Saksi yang adil saya putus anak Dimaksudkan berkekalannya Putu saya putus anak saya putus anak Apa putus anak? Yang dimaksudkan berkekalannya Putus anak tu maksudnya uh, uh, na, uh, apa? Tak boleh nak menyambung uh, Nasab, keturunan jadi, sah juga nikah dengan dua saksi fasik kerana darurah, darurat iaitu nak uh, menjaga dan mengekalkan nasab keturunan. Uh, men, uh, menjaga. Antara maqasid syara'iyah adalah menjaga nasab keturunan. Jadi, bila tak boleh kahwin kerana tak ada saksi yang adil semua kat situ uh, habis tu tak boleh kahwin maka rosaklah nasab sebagai maqasid syara'iyah maka bolehlah guna saksi fasik atas dasar menjaga maqasid menjaga uh, keturunan dan dan ianya diharuskan uh, dibolehkan walaupun fasik kerana darurah ok ada kes pasangan suami isteri tak cukup akal terencat. Eh, kejap, kejap, kejap. Kita bukan bahas tentang pasangan suami isteri. Cerita tentang pasangan suami isteri yang terencat akal, yang yang gila, itu kita dah bahas lepas. Ketika ijab dan qabul, dah bahas lepas dan kita akan bahas juga akan datang. Ah, ha, Ini mesti ponteng kelas ni. Uh, itu yang lepas, iaitu boleh kahwin Bukan tak boleh kahwin Kita bicara pada malam ni tentang saksi uh, Saksi yang tak boleh As-safih, terancat lah kita kata Saksi tak boleh Pengantin boleh uh, Itu bab lain, itu kita dah cerita sebelum ni Okay Okay, mari kita tengok fasik tu apa Mari kita tengok uh, fasik itu apa Maka adalah orang fasik itu Iaitu Yang disebut fasik-fasik tu kan Iaitu Mereka yang mengerjakan dosa yang besar Mereka yang mengerjakan dosa yang besar Itu maksud fasik Dan tak bertawabat lah Dos, Buat dosa besar dan tak bertawabat Atau mengekalkan dosa kecil Buat dosa kecil buat dosa kecil tapi berterusan apa dosa kecil tengok perempuan duduk tepi jalan tengok mata keranjang okey itu dosa kecil anak dara lalu ha. dosa kecil yang dia buat tapi berterusan ah ha, maka fasik sebenarnya buat dosa kecil tak jadi fasik tapi sebab berterusan tu yang jadi fasik Okay? tapi ha, kalau dosa besar, dan dia tak taubat, sekali je. Buat sekali je. Dan tak taubat, maka dia terus jadi dapat pangkat fasiq. Wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Allah tak bagi hidayah. Petunjuk kepada orang fasiq. Okay. Seperti yang lagi akan datang kenyataannya. Loh, dia nak cerita nanti, bukan sekarang. <laughs> Nanti dia akan cerita. Pada bicara aula di sana, insya Allah ta'ala, nanti dekat belakang-belakang ni ada nanti. Ha, nanti belek-belek-belek-belek kat belakang nanti. Ni, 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 ada. Nanti dia cerita tentang fasik lagi. Detail lagi. Maka jika taubat, maka jika taubat ia daripada fiskonnya itu, maka jika macam mana wali ataupun saksi sekali. Ha, wali atau saksi tadi, macam mana kalau dia fasik? Perkena dia taubat? Sebab nak mengangkat fasik adalah dengan taubat. Tubu ilallahi taubatannasuha. Ha, jadi Jadi bila macam tu, dia pun taubatlah. Habis kalau dia taubat Sama ada saksi ataupun wali tadi Sebab saksi dan wali sama aja Tak boleh Fasik Iaitu tak boleh buat dosa besar Dan tak taubat Ataupun mengekali dosa kecil pun tak boleh Dua-dua saksi Dan wali Soalannya Macam mana kalau dia taubat? Ah, ha, maka jika taubat ia daripada fiskunnya itu Maka tiada sah dijadikan dua saksi. Eh, hey, dah taubat pun tak sah juga. Dah taubat pun tak sah juga. Kan lepas taubat, hilanglah fasik tu. Bolehlah jadi saksi. Tak boleh. Habis tu, bila boleh? Hingga lalu, setahun dahulu, dinamakan adil. Sehinggalah setahun. Bila taubat? Saksi yang tadi. Bertaubat, uh, 10 hari bulan 9 10 hari bulan 9 baru taubat 10 hari bulan 9 dia tak ikut uh, dia tak ikut apa masihi dia ikut qamariah ah cukup haul ya cukup haul kita tukar balik 10 muharram bertobat daripada dosa-dosa dia bila boleh jadi saksi 10 muharram 1447 tahun depan Uh, cukup haul. Baru boleh jadi saksi. Habis kalau nak, nak jadi saksi ni, aku taubat. Okey, dah taubat, tunggu jadi saksi. Tak boleh. Dia kena cukup haul. Iaitu satu tahun. Qamariyah. Bila bila cukup satu tahun Qamariyah, daripada uh, tarikh dia bertaubat, maka dia bertukar jadi adil. Okey, dengar tu tuan Eh. Kat sini dia ada detail. Detail dia. Gini. Seseorang itu apabila dia ada seorang uh, yang nak jadi saksi jadilah. lah. Bukan, bukan. Jadi ni. Seseorang itu apabila dia bertaubat dari daripada kefasikannya maka dia nama tidak fasik. Ah ha, tu dia. Sebelah mana? Eh? Seseorang itu apabila dia bertaubat daripada kefasikannya, kefasikan tu dosa-dosa besar atau dosa kecil yang kekal tu je lah Apabila seseorang itu bertaubat daripada dosa besar dan dosa kecil, dia bertaubat daripada kefasikan dia, maka dia terangkat fasik tu. Dekat dia. Maka dia dinamakan tidak fasik. Tidak fasik. Okey. Setelah cukup satu tahun Qomariyah berlalu, cukup haul, dia dinamakan adil. Sebab fasik lawannya adil. Dia namakan Adil. Lepas tahun baru Adil. Tak cukup setahun, dia tak dia tak nama Adil. Habis tu dia nama apa? Dia nama tidak fasik. Kalau dia tak bertaubat, dia fasik. Dia bertaubat, tidak fasik. Setelah setahun, Adil. Okey. Bagi saksi, nak jadi saksi nikah, dia bukan syarat tidak adil. Eh bukan. Dia bukan syarat tidak fasik. Dia syarat adil. Ha, tu. Okay. Jadi syarat untuk jadi saksi nikah adalah bukannya tidak fasik tetapi adil. Kalau syarat untuk jadi saksi nikah tidak fasik maka dengan dia bertaubat sebelum tu dah bertaubat okey satu saat satu minit selepas pada dia taubat dia boleh jadi saksi. Tapi oleh kerana kenapa dia boleh jadi saksi? Sebab dia tidak fasik. Oh tidak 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 tidak. Kenapa? Untuk jadi saksi Bukan syarat tidak fasik Habis tu Syaratnya adil Adil macam mana? Setelah setahun berlalu Daripada tarikh Dia taubat Yang dia tidak fasik tu Dia bermula tidak fasik Setahun Okey Okey Dinamakan adil ha, Dinamakan adil Dan adil Adil-adil Iaitu cukup haul setahun tadi Disyaratkan pada saksi Saksi syarat adil iaitu setunggu setahun Bersalahan wali Wali tidak Wali tidak begitu ha, Wali tak begitu Wali tak apa Wali tak uh, Wali fasik pun boleh tak Wali fasik tak boleh Habis tu Wali ni Tidak disyaratkan adil ha, Tengok ya eh? uh, Bersalahan wali Wali tak sama uh, Kaedah dengan saksi Maka syaratnya, syarat apa ni? Syarat nak jadi wali ketiadaan fasik. Ketiadaan fasik jua. Ah, ha, tak fasik dah boleh jadi wali. Macam mana nak tak nak jadi fasik? Jika dia tu fasik, macam mana nak buang kefasikan dia dengan taubat? Lepas dia taubat, terus boleh jadi wali. Lepas dia taubat baru dia dinamakan tidak fasik. Cukup bagi wali tidak fasik tak perlu adil Haa Okey uh, Maka syaratnya ketiadaan fasik Syarat wali ni ketiadaan fasik Manakala taubat Manakala taubat Apabila dia taubat Maka sahlah dijadikan wali Pada waktu itu juga Pada waktu tu juga Pada waktu tu juga boleh jadilah Jadi maknanya Kalau wali ni Jenis fasik Pakai suara pendek ke apa ke fasik Atau cakap bohong ke Dia buat dosa besar ke apa semua Si anak ni Nak kahwin Dia tak boleh jadi wali Habis tu macam mana? Dia pun katalah kat ayah dia Ayah Ni Akak nak kahwin dah ni ya Kalau boleh akak nak ayah sendiri jadi wali Tak nak lah wali hakim Wali-wali ayah, ayah Akak kan ada ayah Ayah kan wali Tapi ayah tak boleh jadi wali uh, Taklah tak cakap ayah tak boleh jadi wali Ayah fasik Jangan cakap gitu <guluh> Ayah tak boleh jadi wali Sebab ayah tiap-tiap hari pakai suar pendek Oh Ayah tak boleh jadi wali uh, Ayah ni Pakai rantai hari-hari Ayah tak boleh jadi wali Sebab ayah ni uh, Apa? Berjudi Hari-hari berjudi macam-macam lah Jadi gini lah ya Akak nak ayah juga Jadi wali Tobat lah ya Tobat betul-betul ya Lepas tu jadi wali uh, ha, Lepas tu dengan suara yang sedih anak dia tadi Maka Bertobat lah dia Sungguh-sungguh lah Allah Tobat aku sampai aku nak jadi wali untuk anak pun Tak boleh Allah menyesalnya aku Tobat lah Tobatan nasuah Tobat sungguh lah Apa ha, maksud tobat? Dia berazam tak nak buat lagi dia berhentikan apa yang dia dah buat tu dia berhentikan tak buat dah dan dia berazam tak nak buat lagi dan dia jijik tengok uh, uh, apa maksiat ataupun kejahatan yang dia buat maka dah dah terus dia boleh jadi wali kerana telah terangkat uh, telah terangkat apa uh, kefasikan tu maka dia nama tidak fasik walaupun belum adil belum adil lagi Adil tunggu setahun Belum adil Tapi saksi tak boleh eh Saksi mesti Adil iaitu Tidak fasik Selama setahun Setelah dia bertawabat tu setahun Maka faham olehmu Farq antara dua masalah ini Maka faham kamu perbezaan uh, Dua masalah ni Jangan dicampur dua masalah ni Ha, nah, mana topik saya? Dua masalah ini. Apa dia? Uh, jadi perbezaan di antara uh, di antara uh, uh, kefasikan saksi dan wali tadi uh, jadi masalah taubat saksi tadilah dan taubat wali tadi bila seorang yang fasik taubat dari fasik Maka belum lagi ia dinamakan adil Sebab dia baru dinamakan uh, Dinamakan tidak fasik Ataupun adam fasik Maka jika taubat saksi tadi Maka dia tidak boleh jadi saksi Sehingga cukup setahun Kena cari lain lah. Lepas taubat uh, Lepas taubat Uh, selepas saksi tadi taubat tetap tak boleh jadi saksi juga yang nak dijadikan saksi tadi yang yang sepatutnya jadi saksi taubat t -t tetap tak boleh sebab syarat untuk jadi saksi bukannya tidak fasik tapi dia adil berbeza dengan wali syarat untuk jadi wali itu tak boleh fasik juga uh, tapi maksud syarat untuk jadi wali itu tidak fasik adalah tidak fasik bukan adil tak perlu tunggu setahun Okey. Kalau dia nikah tetap guna wali fasik. Tak sah ke nikah tu? Tak sah. Tak sah. Hmm. Uh, kecuali tadilah yang kita sebut tadi tu. Uh, yang kita baca tadi jika di qaryah atau di daerah di kawasan tu tak boleh nak cari semua fasik. Semua fasik. Tak boleh nak cari tak jumpa saksi fasik wali fasik semua nama daerah tu pun daerah fasik <laughs> teruknya maka atas dasar menyambung uh, nasab atau menyelamatkan nasab diharuskan untuk pakai wali fasik ataupun saksi fasik yang kita baca tadi itulah yang kita baca awal-awal tadi okey dan demikian lagi Disyaratkan dua saksi itu manusia Allah jangan buat pelik-pelik lah Ada kata pula Siapa yang nak tentukan fasik tu Diri dia sendiri lah Ataupun orang yang mengetahui Orang yang mengetahui lah Orang yang orang sekeliling tu lah Anak dia mungkin tahu Dia sendiri mungkin tahu Dia tak ada ketentuan kalau dia tu buat dosa besar, apa ha, fasik lah tu. Siapa yang tahu, dia kena bagi tahulah tu fasik. Diri dia ataupun anak-anak dia, siapa-siapa yang tahulah. Dia bukan kena masuk mahkamah, tanya mahkamah, tanya tak hakim, menentukan sama ada dia, dia fasik atau tidak. <tuk> <tuk> tak ada. <tuk> kalau dia buat dosa besar, fasik lah tu. Tak tahu balik. Lagi. Sekadar itu je. Tapi jangan salah faham pula. Tapi macam mana pula kalau kata ramai yang ada yang menyaksikan perkahwinan itu yang nak sign dua orang je. Yang nak sign dua orang je. Tiba-tiba dua orang tu fasik, kata dua orang fasik. Ah oh, tak salah pernikahan. Kejap, yang itu dari sudut dokumentasi je yang kena sign. Yang menyaksikan perkahwinan tu ada 100 orang dekat masjid tu contoh. Takkan 100 orang semua fasik? Eh tapi dia tak sign, bukan bukan sign tu hanya untuk Pem, apa untuk undang-undang aja Yang masuk saksi ni bukan saksi tu, bukan saksi sebut tu yang yang sign tu. Yang sebut saksi ni yang menyaksikan perkahwinan itulah. Yang dengar, yang cukup-cukup syarat saksi yang lain nanti. Jadi kalau katalah salah seorang saksi atau dua-dua saksi tu fasik, kita tak boleh kata perkahwinan tu tak sah lagi. Kita kena tengok ada tak orang lain yang tengok sama. Ramai. Berapa orang tengok? Ha, tengok balik. Oh, ada 100 orang. Oh, ada Pak Imam, ada Bila Siak, apa semua. Orang masjid semua pakat menyaksikan perkahwinan itu. Maka sah juga kahwin. Pernikahan itu. Sebab ada yang menyaksikan itu. Adil. Ha, ha, habis tu dua orang sain. Yang sain tu tak terpakai. Itu sekadar undang-undang. Ha, tapi kena kalau kata kahwin tu uh, kahwin tu tak ramai orang yang tengok kan apa kan ha, kena kena cakna lah benda ni kena ambil tahulah hai kan ni zaman ni orang kan tak ambil tahu kan ha, tak boleh lah kena ambil tahu benda ni saksi tu ha, kena ambil tahu jangan main ambil je saksi tu ha ni saksi kita akan belajar banyak lagi ni syarat-syarat jadi saksi banyak lagi ha ni baru sikit syarat dia dan demikian lagi disyaratkan dua saksi itu manusia maka tidak sah daripada dua jin hmm. apa dah dalam banyak-banyak manusia ni cari jin jadi saksi. Tak sah. Jikalau adil keduanya sekali pun, maka penyaksian jin tidak diterima. Tak kisahlah jin apa pun, jin tanah, jin air, uh, mambang, mambang tanah, mambang biru air laut. semua nak kira mambang-mambang, semua tak boleh. Okey. Baca satu lagi perenggan yang panjang ni. Satu muka je. Demikian lagi disyaratkan adalah keduanya itu. Keduanya saksi itu. Mendengar. Mesti kena dengar. Jikalau dikeraskan suara sekalipun. Dia mesti mendengar saksi itu. Dia mesti dengar. Telinga dia tak ada trouble. Dia bukan sound trouble. Dia, dia mendengar. Dengar walaupun dia tak berapa nak dengar tapi dikeraskan suaranya baru dengar aku nikahkan di kau oh tak dengar tak dengar kata saksi ah tak boleh jadi saksi sebab sound trouble eh bukan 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 eh apa ni qadi qadi tadi tok kadi tadi kuatkan sikit aku terima nikah aku terima nikahnya pula tok kadi terima nikah aku nikahkan di kau dengar Ah dengar walaupun begitu kira okeylah tu kira okeylah Uh, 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 tapi kalau dia langsung tak dengar tak sah demikian lagi disyaratkan adalah keduanya itu mendengar jika lo dikeraskan suara sekalipun uh, sah lah kalau dikeraskan suara maka tiada sah tak sah daripada yang tuli yang tiada mendengar sekali-kali uh, langsung tak dengar memang tak dengar langsung Maka dia tak boleh jadi saksi Logik lah Tak dengar nak jadi saksi benda Dia kenalah dengar Tak sah Tapi kalau dia Pekak badak yang kita panggil Pekak badak Apa khabar pak? Ha? Kau nak kapak? Ha tu kan? Cerita peramli tu kan? <laughs> Saya bukan nak kapak Saya tanya Apa khabar pak? Oh khabar baik Ha tu kan? <laughs> Tu pekat badak tu janji dia kuatkan suara dia boleh dengar uh, kuatkan suara dia boleh dengar maka masih lagi sah ah uh, jadi uh, jadi saksi tetapi jika langsung tak dengar uh, langsung tak dengar tak boleh jadi saksi tu syarat lagi apa lagi lagi ada keduanya melihat mesti nampak dengan mata kepala maka tidak sah uh, maka tidak sah daripada yang buta uh, tak sah yang buta buta tak boleh jadi saksi dan daripada mereka yang melihat ah, bukan bukan ah, stop kat situ yang, yang ni buta dulu jadi buta tak sah. Buta tak sah. Tadi kita kata pekak tak sah. Tapi kalau pekak badak sah. Maksudnya kena cakap kuat-kuat baru dia faham, maka sah. Okey. Meli kalau buta tidak melihat Okay. Uh, kalau dia uh, buta langsung tak nampak buta lah maka tak sah macam mana kalau dia rabun-rabun? Ha, rabun macam mana? Ah, ha, ni rabun. Dan daripada mereka yang melihat tetapi tidak diketahui akan rupa. Rabun. Nampak? Tak tahulah rabun jauh, rabun dekat. Rabun dekat lah kot ni. Ha, dia melihat tapi tiada diketahui akan rupa. Dia tak nampak dia rabun melainkan apabila didekatkan daripadanya gini tengok ha gini baru nampak ah ha. oh ye yeah, ye yeah, ye yeah, ye yeah. aku tahu ini ni ha ni yang nak kahwin ni nak kahwin ini ni ini, ini pengantinnya aku tengok ha tu kan aku menyaksikan tapi tengok dekat ni ha ah ha. boleh tak jadi saksi Maka dikenalnya. Dia tengok dekat-dekat dia kenal. Nampak? Maka sah ia jadi saksi. Ha, sama lah macam tadi tu. Dia pekak langsung. Tak boleh jadi saksi. Tapi kalau cuma sound trouble aja, ha, Kalau cakap kuat-kuat jerit kat ringa-ringa tu. Dia, dia dengar. Maka boleh jadi saksi. Macam tu juga kalau dia buta langsung tak nampak apa. Tak boleh jadi saksi. Tapi kalau dia rabun. Tapi kena tengok dekat-dekat baru nampak. Boleh jadi saksi. Lagi ada keduanya yang bertutur. Mesti saksi itu syarat boleh bercakap. Maka tiada sah daripada yang kelu. Maka tiada sah daripada yang kelu. Kelu tu bisulah langsung tak boleh bercakap dan jika faham isyaratnya sekalipun sekalipun faham bahasa isyarat siapa yang faham ni yang uh, saksi tadi saksi tadi dia cakap kan yang ada kalau berita yang ada makcik kat bawah ni sibuk dia sibuk dia tanah runtuh Green ni tanah runtuh. Tsunami telah berlaku. Green ni tsunami. <laughs> <laughs> Kita tengok <yang> Allah. Ha, <laughs> uh, hujan. Kita <Gitu> <laughs> tak tahu saya reka aje. <g khusus> uh, mati. Mati. Kio. <g advantage> uh, dia ancam bunuh. Macam <laughs> <cian> tu. saya <laughs> uh, tak tahu, saya tak tahu saya ini aje. Okey. Okey. Ha, jadi dia faham bahasa isyarat. Dia faham bahasa isyarat. Ha, jadi bila kahwin kahwin tu, masa nak aku aku nikah aku terima ada lah yang bagi. Dia pun, oh, saksi n tengok. Oh, faham, faham, faham. Ah, ha, dia buat. Dia kata, hmm, jadi Contoh Contohnya contoh. macam tu. Tetap juga tak boleh jadi saksi. Tak boleh walaupun faham isyarat sekalipun tak boleh jadi saksi. Ha, jangan tukar. Jangan bertukar. Yang yang kata bertukar tadi kan. Yang gila tak boleh jadi saksi. Ha, terencak akal tak boleh jadi saksi kan. Safih tak boleh jadi saksi. Ha, habis yang tu yang ha, kahwin tu. tu silap faham tu. Yang kahwin tu kan boleh kahwin. Memang boleh kahwin. Kita cerita saksi. Yang ni pun juga jangan salah faham. Kan kita dah bincang sebelum ni iaitu Uh, sah nikah orang bisu dengan isyarat dapat faham apa ya uh, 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 dapat faham bila dapat faham contohnya uh, tok tok kadi de, ni yang nak kahwin tu guna bahasa isyarat bisu <tik> betul dia pun Contoh kan? Okey, bila macam tu sah ke kahwin? Sah dengan syarat yang bisu tadi dia tahu berapa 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 apa apa yang disebut apa yang dimaksudkan dengan isyarat tadi. Itu kalau pengantin. Tak ada masalah. itu kalau pengantin. ayat tu orang yang nak menikah. Kalau, kalau macam tu nanyalah orang bisu yang guna bahasa isyarat tak boleh nikah. Memang dia boleh pakai bahasa isyarat jika dia dipah jika dipahami. Yang kita bincang ni bukan pengantin. Kita bincang ni siapa? Saksi. Ha, saksi tak boleh jadi uh, uh bi saksi bisu. Oh, ni yang panggil saksi bisu kan? Ha, ada lagu tu. Saya dengar lagu tu. Apa benda tah? Saksi bisu. Saksi bisu. Saya ter ter terpikir-pikir juga. Macam mana saksi bisu? Setahu saya lah Saksi uh, bisu tak boleh jadi saksi Saya fikir juga Tak ingat lagu apa tah Adalah dengar lagu Melayu Na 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 saksi bisu Apa lagu apa Cuba try sambung sikit Selama ni saya minta sambung ayat Quran pun tak boleh sambung kan uh, Bila tak boleh sambung Cuba try sambung lagu boleh tak ha? Mana tahu boleh sambung try, try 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 sambung lagu Na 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 saksi bisu Itu je yang saya ingat Yang lain saya tak ingat Nah, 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 na, na, na Ha tu lah Ha, cuba cuba sambung, cuba sambung. Takkan ayat Quran tak boleh sambung, hadis Nabi tak boleh sambung. Tiba-tiba lagu pun tak boleh sambung, leceh ni. Acuh acu terang terajut tak sambung. Ha, yang ada lagu, saksi bisu. Sedangkan bisu tak boleh jadi saksi. Patut yang penulis lirik tu kena kena check balik, kena mak paham, mak kena. Adakah saksi bisu tu maksud benar atau maksud majas, maksud kiasan? Ha, kalau maksud kiasan tak apa. Seorang pun tak mahu jawab Semua Berlaku warok lah Warok lah Saya ni lagu-lagu tak dengar Saya Quran aja baca zikir-zikir aja Time ni Tengok nanti saya tanya ya Quran nanti suruh sambung tak sambung ha? <laughs> okay Aduh Apa benda tak lagu saksi bisu tu Ha sambung <laughs> Ada pun orang sambung uh, Tak pernah dengar lagu tu Apa benda Der Maga. Benarlah apa dermaga tu? Pakat-pakat ha, jawab. Ha, tahu pun. Ngaku sajalah. <laughs> ha, dermaga tu benda apa? Dermaga? Dermaga saksi bisu. Waktuku kucuk kenimu. Ha, tu kan? Macam mana nak nyanyi tu? Macam mana dia punya melodi tu? Dermaga saksi bisu. Waktu ku kucuk keningmu ha, kan? Okay. Benda Allah tak tahulah okay? Ha, saksi bisu, saksi bisu tu oh, Ramai pun boleh jawab Tak pernah dengar konon Malu lah tu Aduh Ya Allah Hai Okey okey. Pelabuhan kapal. Oh, dermaga tu pelabuhan kapal. Jadi, Pelabuhan kapal saksi bisu, apa benda Nak Kena tengok lah lirik lagu tu lah. <laughs> okay? Tempat paki kapal. Jadi so, kenapa uh, dermaga tu menjadi saksi bisu? Maknanya peristiwa yang berlaku di pelabuhan kapal uh, perpisahan itu berlaku. Uh, disaksikan oleh dermaga yang mana dermaga tu tak boleh nak ceritakan balik kerana dermaga ni bisu. Macam tu? Hantam sajalah. Ke enam... Ke... Uh, tak tahulah. Belasah sajalah. Saya mana tahu pun. <laughs> Okey. Jadi... Uh, <laughs> oh, banyak komen eh. Kalau sebut pasal lagu macam ni kan. Ha, uh, itulah kita lah. <laughs> Dia pergi bercinta kat situ agaknya Itulah Okay uh, Jadi bisu sebenarnya <laughs> Okay Google lepas ni Okay lepas ni saya google Saya try dengar lagu balik Dengar balik Nak tengok macam mana saksi bisu tu uh, Dia menyimpan rahsia Tak apa-apa Nanti apa. saya dengar sendiri Siapa apa Siapa tajuk Tajuk apa Siapa nyanyi Sekejap Mana tadi Salim Salim kan ah, Salim kot Iklim mana? saya tahu suci dalam debu saya tahulah tapi apa saksi bisu saya tak tahu okey iklim ah iklim okey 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 dermaga jadi saksi tapi bukan saksi nikah lah. okey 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 dah lepas ni saya saya cari balik lepas ni okey jadi sebenarnya Uh, orang bisu tak boleh jadi saksi Walaupun Dia faham bahasa isyarat sekalipun Tapi kalaulah Dia tu uh, pengantin sama Pengantin lelaki, pengantin perempuan Apa sebagainya uh, <laughs> uh, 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 Jadi um, Apa dia ha, Tengoklah korang lah ni cerita pasal apa lah Macam-macam lah lagu habis keluar Ha, nak cerita apa ni? Ha, jadi, ha, kalau pengantin laki pengantin perempuan dan sebagainya semua tak ada masalah. Saksi tak boleh bisu. Ha, saksi tak boleh bisu. Okay, baca, baca, baca kitab. Cukup-cukup lah, lagu tu selingan aja. Lagi mengetahui akan bahasa ijab dan qabul itu. Ah, ha, lagi dia kena tahu bahasa ijab dan qabul Maka tiada sah daripada yang tiada tiada mengetahui bahasanya. Ah, yang yang tok Kadi cakap bahasa Cina, jawab bahasa Cina. Jangan Dia bahasa orang tak reti cakap bahasa Cina. Ah, jadi jadi mana boleh jadi saksi? Awak jadi saksi ke dia kahwin? Saksi? Awak dengar dia cakap? Dengar. Dia cakap apa? Tak tahu dia cakap bahasa saya tak reti bahasa apa. Mana boleh gitu? Dia kena Saksi tu faham lah bahasa ijab qabul tadi. Sebab dia akan menyaksikan aku nikahkan di kau, aku terima nikahnya. Dia akan menyaksikan. Jadi dia kena tahu lah bahasa itu. Dan jika ia ingat jika ia ingat perkataannya tetapi tiada diketahui kehendaknya sekalipun. Oh, walaupun dia hafal. Saya hafal apa Tok Kadi cakap ataupun wali cakap yang nikahkan, yang menikahkan ni saya hafal apa dia cakap dan saya hafal apa yang uh, pengantin lelaki ni jawab. Saya hafal tapi saya tak tahu, saya tak tahu cakap saya hafal bodoh-bodoh gitu aje. Tetap tidak sah juga. Dia kena faham. Ha, dia kena faham. Dia kena faham eh? Dia tak boleh hafal pun tak boleh. Ha, saya hafal tak boleh. Dia kena faham. Apa yang ijab dan qabul itu? lagi mengetahui keduanya wakil jika yang mengakad itu wakil wakil wali atau wakil suami dan saksi tadi tu dia kena tahu jugalah yang kata aku nikahkan di kau tadi dia kena tahu lah itu adakah itu uh, wali sendiri kahwin kan ataupun yang kahwinkan itu bukan wali dia wakil aja aku nikahkan dikau yang ber, berwakil ah, contohnya yang berwakil akan daku dan sebagainya lah gitu ah, kan ah, berwakil wali akan daku ataupun sebagainya maksudnya yang menikahkan tu wakil okey saksi ni mesti tahu yang menikahkan ni betul bukan anak dia yang nak nikahkan ni dia wakil aja ah, kena tahu dah okay. ini pendapat muhtamad ke kejap ah ni bukan pendapat muhtamad Ah ha, ini bukan pendapat Muhammad. Ini tapi ini ada pendapat ulama. Iaitu saksi ini mesti tahu yang nak menikahkan ni, yang aku nikahkan di kau tu, di sama dia dia tu uh, betul uh, bapaknya ataupun dia sekadar wakil. Mesti kena tahu. Ha, okay. Tapi ini bukan pendapat Muhammad. Eh? Kita kita baca dulu. Macam tu juga. Macam tu juga wakil suami. Kan yang kita dah bahas sebelum ni kan yang lepas bahawasanya Uh, tak perlu nikah apa online ni tak perlu sebab apa? Sebab boleh je nak wakilkan seseorang itu diwakilkan sebagai pengantin. Aku pengantin lelaki. Uh, aku nak wakilkan kau ni, kau kawan baik aku. Aku tak boleh dah nak nak hadirlah majlis perkahwinan aku. Aku nak minta engkau sebagai kawan baik aku, engkau tolong terima nikah. Ini lafaznya. Aku terima nikahnya ni gini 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 uh, aku nak uh, ini ini lafaz aku, aku nak minta engkau wakilkan terima nikah. Jadi kawan dia akan pergi ke Uh, akan pergi ke tempat uh, majlis pernikahan bila nak nikah kan katalah uh, orang yang nak menikahkan tu dia duduk dekat uh, yang kawan ni lah dekat dekat tempat nikah tu salam yang dia pun katalah aku nikahkan dikau aku akan nikahkan dikau sebut nama aku terima nikahnya bagi pihak sekian, sekian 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 sebab bukan aku nak kahwin yang aku nak yang nak aku ni sebagai wakil je terima nikah boleh boleh sebagaimana boleh wakil Wakilkan menikahkan Wali mewakilkan sesiapa nikah Begitu juga Pengantin lelaki boleh wakilkan sesiapa Untuk terima nikah dia Okey Jadi bila macam tu Saksi tu kena tahu Ini anak teruna yang nak kahwin ni Ataupun dia wakil saja. Ha, Dia kena tahu Tapi tu bukan pendapat masyarakat Dia kena tahu Maka tiada sah jika tiada diketahui akan wakilnya tak sah kalau wakil tu tak tahu ini ayahnya ke wakil ke ni pengantin ke memang wakil tak tahu maka tak sah mengikut pendapat satu pendapat seperti so, berkata seorang ku kahwinkan di kau si Fatimah aku kahwinkan di kau dengan Fatimah dia kahwin ok tiada disebutnya anak si Anu sedangkan ku kahwinkan di kau dengan Fatimah bukan Fatimah tu bukan anak dia jadi sepatutnya dia kena kata ku kahwinkan dikau dengan Fatimah yang berwakilkan ah ha, bla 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 berwakilkan aku ni bukan nak nikahkan aku wakil aja ah ha, itulah maksud dia kan Tapi dia tak cakap dia cuma kata ku kahwinkan dikau si Fatimah tiada disebutnya anak si Anu tak sebut pun maka menyangka dua saksi itu anaknya bila tak sebut uh, maka saksi itu menyangka perkahwinan itu sah perkahwinan itu sah tapi menyangka saksi menyangka yang uh, yang mengahwinkan itu anak dia padahal dia wakil aja, ha, kan perkahwinan sah soalannya adakah sah perkahwinan kerana saksi ini uh, ok uh, bukan jadi perkahwinannya sepatutnya sah sebab sepatutnya sah sebab wali dah wakilkan dekat seseorang ini untuk nikahkan jadi dia pun cuma dia tak cakap aku nikahkan berwali wakil wakil, wakil wali dia tak sebut itu dia cuma aku nikahkan di kau dengan Fatimah sedangkan Fatimah tu bukan anak dia dia tiba wakil aja. jadi saksi menyangka itu anak dia anak yang mengahwinkan tu sebab dia tak sebut wakil, wakil berwakil wali kan Okey. dan uh, pengantin lelaki tahu pengantin lelaki, lelaki dia tahulah itu bukan ayah dia maka dia faham itu wakil maka pengantin lelaki kata aku terima nikahnya Okay, uh, sepa, uh, dalam kes ni tak sah kata pendapat pertama uh, sebab sebab uh, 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 saksi mesti tahu itu sama ada wakil atau bukan wakil uh, saksi mesti tahu itu pendapat pertama atau pendapat bukan pendapat Muhammad. sebab tu dia kata kat sini demikian kata setengah ulama' uh, tetapi yang mu'atamadnya oh gitu lah. Dia letak yang muktamat ujung. Patut letak yang yang muktamat dulu. Baru cerita pendapat, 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 pendapat. Dia letak pendapat dulu. Baru cerita muktamat. Itu jadi suspen. Itu yang suspen tu. Kita ingat tak sah dah. Rupanya Up muktamatnya sah. Aa, dia letak ujung. Dia nak bagi. Dia panggil. Kaedah dia panggil apa? A skill. Kaedah. Seni dalam menulis kitab. Kalau tulis straight aje. Allah sekata senada aje. Puah. Ha, boring baca. Tapi dia seni. Dia cerita dulu gempak dulu. Ujung sekali bawa tu. Ah, ha, tak, ha, taklah macam tu. Tapi gempak dulu. Ha, dia gempak dulu lah. Tak sah kahwin. Kalau saksi, tak tahu. Dia tu, tual, dia tu wali ke? Dia, dia, wakilkan ke apa ke? Malah dia menyangka. Yang mengahwinkan tu anak dia. Sedangkan dia cuma wakil. Bukan anak dia. Tak sah. Ha, gempak dulu. Gempak dulu. Tak sah. Pada sebahagian ulama. Tapi yang muktamadnya, tiada disyaratkan mengetahui dua saksi itu akan wakilnya. Tak syarat pun. Kalau saksi saksi tadi tak tahu pun dia ni bapak ke, dia ni wakil ke, tak tahu. Janji dia dengar semua cukup syarat-syarat yang lain, maka sah dah nikah. Walaupun dia tersalah anggap, dia mengatakan itu sebenarnya ayah. Ayah si uh, si pengantin perempuan. Hakikatnya sebenarnya bukan. Dia salah anggap sekalipun. Tapi syarat-syarat yang lain dia dengar tidak pekat, tidak bisu, dengar semua, semua dah betul lah. Tak ada masalah. Sebab? Sebab apa? Sebab tidak disyaratkan saksi tadi tahu itu wakil atau tidak. macam? Wallahu alam sejam lebih dah. Sejam 10 minit dah. Hmm. Ngaji malam-malam buta ni lama-lama buat apa? Cukup-cukup lah tu gigi tidur tu. Jadi dan lagi disyaratkan keduanya itu jangan ada Mughaffalun yakni nyanyok dan sebagainya syarat banyak syarat-syarat lain jadi saksi ni oh dan jika mengkhabarkan oleh satu adil dengan fasik dua saksi yang mastur maka batal nikahnya ui dan tiada disyaratkan pula dua saksi hadirkan uh, dihadirkan keduanya lagi diserukan Allah banyak cerita lagi tentang saksi tapi kita berhenti dekat dan lagi disyaratkan keduanya itu jangan mughaffalun uh, jangan ghaflah Jangan ghaflah. Jangan ghaflah, ghaflah. Ghaflah tu apa? Kalau orang utara dia kata ghaflah jingga, dia kata. Ha, benda tu ghaflah ghaflah ni. Ha, kita akan bahas. Kan datang. Dan lagi disyaratkan keduanya itu jangan ada muraf muraf ha, muraffalun. Okay, kita tangguh dulu. Kita, kita sini tasbih kafarah. Dan surah Al-Subhanak Allahumma hamdika اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحكمه وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته